Assalamualaikum, salam kenal, salam satu Malaysia. Bertemu kembali di Kaizoku Channel. Okey, hari ini Kaizu nak buat review sikit tentang Matboya BY-XM6. Ini buat ni Kaizu beli bersamaan dengan RM30 buat ni. Sesuai lah untuk simpan mic wireless Boya. Okey. Dekat dalam ni terdapat dua transmitter. Dua transmitter dan satu receiver. Wow. Oh, memang cantik. Memang compact, kecil pun kecil kan tu. Huh. Memang mantap. Okey, sekarang kita nak test dia punya sound quality Boya X6. Check it out. Zaz. Okay, sekarang kita dah tukar quality sound dia. Ini mic Boya Boya X6. Okay, sekarang kita ada deck. Kita buka deck kat dia. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3. So ada deck kat dia kan. Ini kalau macam gunan ni, kalau macam korang kat tepi laut ke, angin kuat ke, bolehlah pakai ni. Jadi suara tu cantik sikit. Lepas tu ada klip sini. Klip senang lah kan. Kalau ada dua orang, senang lah nak klip. Kita klip kat mana Klip lah kat sini. Testing 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, testing 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Testing 1, 2, 3, 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3. Left, right, left, right. Macam ni kalau nak berlakon ni pun sedang ni. Kecil pun comel kan. Memang comel gila lah ni. Memang sound quality ni memang terbaik. Try pula dia punya clip mic dia. Sound quality macam ni. Testing 1, 2, 3. Jadi bila kita bercakap ni, dia punya ada, dia punya LCD ni, dia punya naik volume dia dekat sini. Ada naik. Kita tak nampak ni kan. Kali ni korang kena zoom lah. Tak apa, nanti Kaizu zoom. Ok, try 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3. Test 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3. Sedap tak sedap? Sound system macam best 1, 2, 3 1, 2, 3 1, 2, 3. Ok, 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 okay. Tak sabar nak tunggu kan. Tak sabar nak tunggu kan. Kita tengok kualiti jauh dia macam mana, jarak jauh dia macam mana. Jom tunggu selepas ini. Ok, test 1, 2, and 3. Testing. Test
Testing 1, 2, and 3. Okey, sekarang mic Kai suruh letak kat sini. Okey, nampak? Tu jarak jauh dia. Kita tengok macam mana. So, Kai suruh naik basikal. Malah nak jalan kaki kan? Kita naik basikal kan? Okey, sekarang kita tengok jarak jauh dia macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, Kaizu beli mic ni berharga RM699 masa tu, RM699. Lepas tu dia ada buat promotion tau, RM100. So bermakna RM699 tolak RM100, RM599. Memang berbeza lah kan, dengan harga macam gini. Dah fight-fight Saramonic lah, Saramonic. Tapi jauh je tu mic Kaizu. Tengok kira jauh ni kan, dengar tak dengar? Mudah-mudahan dengar lah kan. Memang berbaloi lah mic ni. Lepas tu dia tak ada mono dia terus stereo, maknanya dua-dua wireless tu, transmitter tu, maknanya terus jadi audio dia stereo terus. Setengah mic ni dia ada mono tau, jadi left right. Tapi kalau kita nak tukarkan boleh juga, kena convertkan lah. Okey, okey, Kak Hezo pernah sampai. Memang baloi ke tak baloi, korang nilai lah sendiri. Assalamualaikum. Dengan ini Kaizu mengundurkan diri dengan ucapan wabillahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.